Beliau sangat-sangat sesuai untuk menang pertandingan kali ini. Dia sangat-sangat minat peminat kereta. Kat rumah dia telah membina pelbagai jenis kereta. Dia merupakan seorang peserta tunggal. Di Jepun ada Kasen Lexer Lopo daripada SJA Cina Jackson ke Pertas. Kelajuan kereta ini dan tanah senang kereta ini kelajuan dia 7.6 saat dan dia sangat yang kecil ini ialah botak shoot.